YouTuber. Welcome to the studio. Yeah, today, where are we? 4 week race again. Pedu Lake. Again. Again. Race again. Race again. Oh, what does it mean? Is it 4 weeks? Pedu Lake, yeah. Years ago. Years ago we were here. Yeah. Now is? Now it's What year? 2020. 2020. Look, it's the triangle. You see that straight? Okay. Look at the water now. Water is dropping. When we were here, there was a lot of water. Yeah. Musim kering, air tak banyak. Yeah. This is called. Huh? This is called Welcome to the Pyramid. Welcome to Pedu Lake, yeah. There's exercises right here. Kami berada di kawasan dahulunya dikenali sebagai Mutiara Pedu Lake Resort. Tetapi resort ni telah tidak wujud lagi beberapa tahun yang lalu. Dari simpang jalan besar tadi masuk ke arah sini lebih kurang 8 km. Dan kita boleh lihat di belakang, boleh nampak batu-batu besar. Jadi kebiasaan selalunya batu-batu ni tidak akan kelihatan sebab akan dipenuhi dengan air empangan. Tapi kita telah melalui musim kemarau beberapa bulan yang lalu, menyebabkan air empangan telah susut dan hampir kering. Dan sekarang boleh nampak sedikit peningkatan. Tapi kita masih nampak, boleh lihat banyak batu-batu besar yang timbul. Betapa kita telah kekurangan air yang mendadak. Empangan telah susut dengan mendadak.